pesanan kes baru di Malaysia. Ya. Dua kes baru 2019 novel coronavirus dilaporkan ke Crisis Preparedness dan Response Center CPRC Kebangsaan pada 3 Februari 2020. In the past 2 weeks, the number of cases of COVID-19 outside China has increased 13-fold. We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic. Kerajaan memutuskan untuk melaksanakan perintah kawalan pergerakan mulai 18 Mac 2020 hingga 31 Mac 2020 di seluruh negara. Perintah kawalan ini dibuat di bawah Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 dan Akta Polis 1967.